Nombor 3, trap daripada Skuadron Sera 11 Regimen Gerak Khas telah ditumpangkan kepada pasukan khas perisikan tempur yang ditugaskan dalam operasi Paksi Indera 4/87 di bawah pengawasan Military Intelligence Officer Pahang Barat pada 17 Julai 1987. Trup ini dipecahkan kepada 3 ronda kumpulan kecil yang diatur gerakkan di sektor Bravo 13 untuk mengesan pengganas komunis di kawasan Bukit Bertam Nesai, Pahang semasa melaksanakan rondaan pada 22 Julai 1987. Nombor 1 RKK yang diketuai Letnan Ali telah menemui kesan tapak kasut dan pokok diletakkan dan jerat babi kepunyaan PJK. Dengan kepakaran menjejak, mereka telah berjaya menemui sebuah kamp PJK berkekuatan 20 hingga 30 orang anggota. Mereka diarahkan untuk menyerang kamp tersebut setelah menghubungi markas taktikal 11 RGK. Mereka berjuang dengan semangat keperwiraan yang tinggi serta sanggup berkorban nyawa meskipun keanggotaan mereka sedikit berbanding kekuatan musuh 6 orang melawan 20 ke 30 anggota musuh. Dengan kebijakan Letnan Ali, beliau telah merancang serangan dengan membahagikan RGK kepada 3 kumpulan. Pada 26 Julai 1987, jam lebih kurang 07:00, serangan dimulakan dengan tembakan Letnan Ali diikuti Lance Corporal Zamani bagi menggempur kubu musuh. Serangan berjaya menggugat pihak musuh yang bertindak berundur meninggalkan kamp. Sebahagian daripada PJK yang berundur telah bertembung dan berbalas tembakan dengan kumpulan RKK Sarjan Yahya bin Othman yang tiba membantu kumpulan Letnan Ali. Dalam pertempuran tersebut, 3 anggota mengalami kecederaan ringan manakala kumpulan Letnan Ali tidak mengalami sebarang kecederaan. Semasa melakukan penggeledahan, mereka menemui mayat seorang anggota PJK wanita yang disorok di celahan batu serta kesan darah di persekitaran kamp yang membuktikan ramai anggota PJK cedera atas sifat keberanian dan semangat juang yang jitu. Letnan Ali bin Amir telah dianugerahkan pisau tempur tentera darat manakala anggota yang lain dianugerahkan sijil perkhidmatan cemerlang pada perbarisan hari ulang tahun tentera darat. Terima kasih kerana menonton. Tuliskan komen anda di bawah dan semoga video kali ini dapat memberi manfaat kepada anda.